al-Rajim. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba' Anda bersama saya, Da'i Aiman dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu, jangan keliru Apa khabar para penonton sekalian? Harapkan semuanya dalam keadaan sehat, sehat, sejahtera baru lepas solat subuh berjemaah, baca Quran sama-sama. Dan Alhamdulillah dapat duduk di depan kaca TV dan bersama dengan kita pada hari ini dalam kita menuntut ilmu, dalam kita mencari kerebaan Allah SWT. Dan menariknya topik kita pada hari ini iaitu berkaitan dengan tamak membawa zalim kadang-kadang inilah perangai dalam kehidupan kita. Kita dalam nak satu perkara, nak semua sekali. Dan nak itu kita nak bahagian orang lain. Ha, tamak dalam kehidupan kita takut-takut membawa kepada zalim. Bagi mengupas topik kita pada hari ini kita nak bawakan kepada anda al-fadhil ustaz Hasan. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam Masya-Allah. Ha, tapi para penonton kita ni tamak juga ustaz. Ya kan, ha, tamak. Dia tamak ilmu lah <laughs> ya. Alhamdulillah. Tiap-tiap tiap hari memang dia bersama dengan kita <laughs> lah ha, dalam menuntut ilmu. Terima kasih ustaz Hasan kerana ya. bersama dengan kita pada hari ini. Jadi kepada para penonton sekalian, pada hari ini kita belajar tentang tamak membawa zalim. Jangan lupa untuk ikuti kami di media sosial iaitu di Facebook kita. Tanyalah ustaz tv 3 dan juga di Instagram official tanyalah ustaz juga di TikTok official tanyalah ustaz. Baik para penonton anda semua dah bersedia? Jangan lupa tekan butang like dan kongsi agar lebih ramai yang mendapat manfaat dalam pertemuan kita pada hari ini. Baik, kalau anda semua dah bersedia, jom kita bersama dengan Al-Fadhil Ustazan untuk meneruskan uh, pengajian kita pada hari ini berkaitan dengan tamak membawa zalim. Fadol Ustaz. Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن واله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير أما بعد Baiklah mudah-mudahan semuanya penonton tanyalah ustaz dalam kebaikan dan dipermudahkan urusannya amin dan rabbil alamin. Nah tajuk kita sebagaimana dimaklumkan dai Aiman tadi, sebagai moderator kita iaitu tamak membawa zalim. Uh, saya nak mukadimahkan ya dai Aiman dan penonton sekalian, uh, dalil al-Quran dalam surah Al-Baqarah 188. Auzubillahi rajim. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلى آخر الآية صدق الله العظيم Janganlah kamu memakan ya? Janganlah kamu memakan Harta orang Di antara kamu dengan Cara yang batil Maknanya kalau kita mengambil Harta orang memakan di Dalam Quran disebut memakan Kalau menurut Syekh Quraish Shihab Makan ini kenapa makan harta kereta apa semua bukan boleh dimakan tapi biasanya kenderaan itu dibawa guna untuk mencari makan ya rumah kan tamak dalam mengejar harta benda harta itu kebiasaannya membawa juga kepada makan maknanya kalau makan secara batil itu membawa kepada kezaliman dan tamak itu juga adalah zalim apa makna tamak ni para penonton sekalian ya Ha, ibu ayah yang dirahmati Allah SWT. Tamak ni dari segi bahasanya iaitu sifat berlebihan dalam keinginan memiliki sesuatu yang bukan haknya. Ataupun boleh kita katakan tamak ini sifat melampaui batas dalam kita mengejar ataupun dalam kita nak mendapat memperoleh harta kita, pangkat ya dan juga kedudukan dan seumpama dengannya. Maknanya saya lihat dengan Dayaman dan penonton sekalian, tamak ini dalam masyarakat kita dah faham dah mm -hmm. ya yeah. dia rasa melampaui batas dia dia tamak uh, orang kata orang tamak selalu rugi kan <laughs> bahkan pepatah Melayu pun disebut juga perkataan tamak ni kita pun faham tamak ni sifat uh, sifat mazmumah sifat yang dikeji dan ia memang membawa kepada kebinasaan dan memang membawa kepada kecelakaan. dan biasanya orang zalim ni orang yang tamak ni akhirnya memang bah kata pepatah Melayu lagi lah ya sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah juga so dia nak lari kat mana pun dunia mungkin dia boleh lari tapi akhirnya dia akan kecundang juga tapi akhirat itu pasti dia akan kecundang itu pasti ya tamak ini sebab dia melampaui batas bahkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ittaqul zulma fa innal zulma zulumatun yaumil qiyamah wa taqushuhha fa inna shuhha ahla ka man kana qablakum nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda jauhilah kamu daripada sifat zalim kerana kezaliman ini akan membawa uh, membawa kehitaman ya menggelapkan hari akhirat kita hari kiamat kelak dan jauhilah kamu daripada sifat syuh syuh ni dia sebut sebagai bakhil dan syuh ini dia lagi tinggi daripada bakhil. Teruk sangatlah tu ya. Nabi kata jauhilah kamu daripada sifat bakhil, kedekut. Ya, kerana apa? Kerana uh, bakhil itu, syuh itu telah menyebabkan orang-orang sebelum kamu itu mendapat kecelakaan. Ha? telah Allah telah membinasakan orang-orang sebelum itu kerana mereka kedekut bakhil. Jadi dia sebenarnya bakhil dengan tamak ni dua perkara yang dia tak lari. Hmm. Orang tamak ni dia suka berlebihan. Dalam masa yang sama, dia takut nak keluarkan hartanya. Ha, dia suka kumpul dalam masa yang sama, dia ada sifat bakhil juga. Mm -hmm. dia, uh, dia kedekut sebab dia takut harta dia habis. Mm -hmm. Ha, ini sifat tamak ni sifat yang sangat keji lah dalam agama kita. Itu mukadimah nilah Allah Subhanahu ada kaitan tu, ustaz eh. <laughs> ada bahil kaitan dengan tamak. Ha, tapi Haji Bakir tu ustaz ha, bila datang itu. dia cikgu murni tak jadi bakil <laughs> pula dia eh? Ha dia jadi pemurah pula kat situ. Baik ustaz, kita ada sahabat kita di Facebook boleh kita raikan ustaz. Insya-Allah boleh Kita Dan bersama dengan Izian Ruslan um, berkenaan dengan sifat tamak sering dikaitkan dengan harta dan sebagainya. Soalan saya ustaz, apakah kaitan antara tamak dan sifat kikir ataupun bakhil dalam Islam? Oh, terus hmm. tanya soalan nah, ini ustaz. Fadlan. Nah. Nah, ya, tamak dan sifat kikir ya hmm -mm. atau bakhil dalam Islam dan. Terima kasih izian yang tanya soalan. Uh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kalau kita lihat, tamak dengan kikir ni uh, sebenarnya dia hampir samalah ya tamak dan kikir ni iaitu dia sifat tamak iaitu melampaui batas kikir ni lebih kepada macam kedekut ya kedekut termasuk kikir dengan buat kikir dengan dengan bakhil ni dia hampir sama ya kedekut Adapun kalau bakhil ni macam saya sebutkan tadi kan bakhil ni dia ada disebut sebagai syuh yakni dia lebih bakhil maksud syuh ada orang bakhil ni dia bakhil dengan orang lain tetapi ada kalau sebut syuh ni Dia bakhil Dengan diri dia sendiri pun dia bakhil ha. Dengan diri dia pun dia kikir Dia kedekut ya. Ada pun tamak dia melampaui batas ya. Dia dia suku kumpul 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 Tapi dalam masa sama dia kedekut juga Kikir Dan bila sebut bakhil ni Kebiasaannya bakhil ni dia sangat berkira-kira Dalam nak membelanjakan hartanya hmm. Nak bantu orang dia pun berkira ada orang macam ni jangan aman kan. Mm -hmm. Akhirnya harta dikumpul banyak-banyak banyak-banyak dan sekali dia mati. Apa mm. pun tak dapat. Mm. Kan? Dapat ke anak beranak ahli warisnya bergaduh juga. Mm -hmm. Pun tamak juga. Ha, sebab tu sifat tamak ni perlu kepada didikan agama. Dia tak boleh mana. Dia balik juga kepada agama itu sendiri. Taqwa. Sebab tu Nabi kata, tu bertakwalah kamu." Ya dengan syuh. Ha, bertakwalah kamu ataupun jauhilah kamu daripada sifat bakhil kedekut dan sebagainya. Allah salli Saya mungkinlah ya mungkin saya tambahan sedikitlah pada penonton kita dan juga Azian yang bertanya soalan ni, ada doa kan, ya, doa yang boleh kita amalkan untuk kita elak daripada uh, sifat bakhil ni mm -hmm. ataupun tamak ni ya. Uh, Allah dalam doa ini yang diamalkan oleh uh, Abdul Rahman bin Auf uh, ketika mana Sufyan As-Sauri ketika dia tawaf di Kaabah, Sufyan As-Sauri ini melihat uh, Abdul Rahman bin Auf dia ulang-ulang je baca doa ni Allahumma qini syuha nafsi Allahumma qini syuha nafsi ada ulang je doa tu ya iaitu ya Allah ya Tuhanku ya, jauhkan ataupun peliharalah aku daripada kedekut bakhil ni ha, ya maknanya kalau orang itu tidak kedekut tidak bakhil insya-Allah dia tak tamak kalau orang tamak ni dia akan membawa kepada bakhil sebab tu mudah-mudahan dapat menjawablah soalan kepada uh, izian yang bertanya ini. Mudah-mudahan kita semua dijauhkan daripada sifat uh, tamak dan juga kikir ataupun bakhil ini. Kadang-kadang uh -huh. hmm. kita tengok uh, gaya dia, cara dia, ataupun tengok muka dia pun tahu ni muka tamak, <laughs> eh? uh, muka puraku kan. <laughs> <laughs> Baik, uh, jadi uh, sahabat kita nak tanya ni, Nur Dina uh, Murshida, apakah kesan sifat tamak terhadap hubungan antara manusia menurut ajaran Islam bagaimana sifat tamak boleh membawa kepada kezaliman terhadap orang lain sebab orang yang jenis tamak ni ustaz hmm. dia tengok harta orang pun macam harta dia juga hmm. <laughs> tu masalah dia dan apa benda yang ada pada orang lain ni dia rasa tak senang je kan adakah bagaimanakah sifat tamak ni boleh membawa kepada kezaliman terhadap orang lain faddal ustaz naam Allahumma salli ala Muhammad terima kasih kepada Nur Dina eh Murshida yang bertanya soalan. Uh, maknanya kalau kita tengok sifat tamak ni boleh membawa kepada uh, kezaliman terhadap orang lain. Ya sungguh. Kerana saya nak tanya dari Aiman mm -mm. eh. ni. Ha <laughs> tanya lah ustaz, mudah ditemu tanya juga kan. Ah uh, dai Aiman suka tak kalau <laughs> orang tu ada sifat tamak? Suka eh, tak? tak suka. Tak suka. Hmm. -mm. Tanya mana-mana orang pun dia tak suka. Hmm. -mm. Orang benci orang ada sifat tamak ni. Asyik-asyik dia je ya Asyik-asyik dia je kan Maksudnya Kalau tamak ilmu tak apa hmm. Kan Kita cemburu Dengan orang yang tamak ilmu ni Jadi kita pun semangat Untuk mencuri ilmu Tapi tamak dalam mengumpul harta ni Orang tak suka ha, Dah tamak dalam Pangkat mengejar dunia ni Orang tak suka Sebab apa? Sebab Satu dia tamak Untuk diri dia Dalam masa yang sama Dia ambil hak orang lain Betul tak? Contohnya berlakunya rasuah Kenapa? Sifat tamak dia akan ambil hak orang lain. Sepatutnya itu bukan hak dia. Tapi kerana tamak tadi dia sanggup buat apa saja walaupun perkara itu yang Allah murka. Dia tetap buat. Sebab itu sifat tamak ni dia membawa kepada kesyirikan juga akhirnya. Kerana dia tak yakin rezeki daripada Allah Ta'ala. Dia tak kisah orang lain nak susah. Lantang kau lah. Janji aku boleh hidup senang. Mm -mm. Akhirnya nak bawa ke mana tuan-tuan Nak bawa ke mana? Sebab tu sifat tamak ini akan membawa kepada memecah belahkan persaudaraan. Dah semua. Dia membawa kepada uh, perpecahan, adik-beradik boleh bergaduh contoh dalam perebutan harta pusaka. Uh -huh. Contohnya bila mati mak ataupun ayah kita. Tinggal harta kalau sikit-sikit sikit kadang -sikit, sikit tu tamak juga uh -huh. Kalau banyak lagilah. Jadi, yani, kalau kadang kalau contohnya Alung ke angah tak kisahlah bila ada sifat tamak akhirnya adik-beradik bergaduh. Waktu ibu masih hidup, ayah masih hidup elok je pakat semua kan. Uh -huh tapi waktu hidup boleh berpakat elok-elok mak pesan kamu semua jagalah harta gini gini tapi bila ibu ataupun ayah meninggal dunia berantakkanlah hmm. adik-beradik tu ya bukan adik-beradik je masuk juga anak cucu semua tujuh keturunan kadang, -kadang tu dia teringat kerana sifat tamak tu ha, dulu pak Long lah ambil harta harta mak sepatutnya harta mak tu tapi pak long ambil ha, contohnya hmm. dia berungkit tak selesai memecah belahkan hubungan kekeluargaan Bukan kekeluargaan, kekeluargaannya Tetapi memecah belahkan juga masyarakat hmm. Sebab apa contohnya rasuah tadi kan Orang akan tak suka Jadi orang akan, daripada situ juga akan menjadikan orang hasad dengki Menimbulkan perasaan hasad dengki Dan juga dia akan merosakkan keadilan dalam Islam ni ya? Sebab apa? Engkau ambil hak orang lain Itu bukan hak engkau Bila kita ambil hak orang lain, maka dia merosakkan keadilan ah ha, sepatutnya adilnya orang dapat bahagiannya orang dapat bahagian ni tapi orang tamak tu dia ambil bahagian orang lain maka mm -hmm. tidak adillah ya sebab tu tuan-tuan dan -tuan, rahmatul sekalian uh, ha, apa, apa, ni tamak ni membawa kepada hasad kepada perpecahan memecah belahkan persaudaraan antara adik-beradik dan masyarakat dan juga merosakkan keadilan itu sendiri ya wallahu taala hmm, itulah disebabkan harta ismi ulama raja ustaz ah. ambil bergaduh adik beradik ya Abdul Wahab Abdul Wahid Abdul Wahab ha ah, ni yang nak call Wah. ni mungkin-mungkin Abdul Wahab assalamualaikum siapa di talian Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Dai dan juga ustaz? Baik alhamdulillah. Silakan. Okey. Ustaz, uh, tajuk hari ini memangnya terbaiklah Ustaz ya. Uh, yang merokimi keadaan sekarang ini. Kita kehidupan kita sekarang ni Ustaz, uh, ibaratkan uh, lah Ustaz. Kejap di bawah, kejap di atas. Hmm. Jadi di bawah ni kadang-kadang bila sikap tamak ni diuji uh, lainan tempatnya. Uh, tempat dia. Dan di atas ni selalu diuji bila ialah bila di atas. Jadi sekarang ni saya nak tanya dengan Ustaz dah. Uh, kadang-kadang bila di atas ni, diuji ni ya. Uh, dia kadang-kadang bila jawat dapat jawatan ke dapat kuasa tu kan ustaz ya dia lupa diri ustaz ha, lupa daratan dan kadang-kadang ustaz kan dia akan membawa kepada kezaliman sebab dia tak boleh nak kawal uh, apa ni ujian tu ustaz jadi nak tanya Ustaz lah, apakah mujizah dia ataupun cara-cara dalam Islam khususnya uh, saya rasa doa pun saya rasa uh, tak, tak, tak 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 apa tak berjalan Ustaz. Kadang-kadang diuji tu. Diuji tu kadang-kadang ah barulah dia sedar. Tapi dia dah sedar tu dia terlambat. Jadi mungkin Ustaz boleh bagi pencerahan atau mekanisme yang terbaik lah untuk uh, di apa dibuat di kadah-kadah yang lain masa kehidupan yang sekarang Ustaz. Sekian uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz. Terima kasih. Sama-sama. InsyaAllah terima kasih Tuan Barudin. Kita akan uh, simpan dulu soalan Ustaz. Ha. Para penonton nak tahu jawapannya kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. selalunya indah langit tak selalu cerah suram malam tak berbintang itulah lukisan alam begitu aturan Tuhan Alhamdulillah kembali dalam Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Hari ini kita bincang satu topik yang cukup menarik iaitu berkaitan dengan Tamak Membawa Zalim. Tadi Ustaz sahabat kita, uh, dia ada tanya satu soalan daripada Encik Baharudin yang mana mengatakan waktu kita biasa-biasa dulu staff-staff sokongan kan tiba-tiba ha, one day kita naik jadi pegawai pula. Ha, kita duduk di atas kan, ha, kita ada segala-galanya, harta kita ada, pangkat kita ada. Dan waktu itu pula tiba, -tiba datang kita dapat ada kuasa yang tinggi. Waktu itu pula datang perasaan tamak hmm. Ustaz. jadi bagaimana kita nak atasi orang kata perangai tamak ni Ustaz? Baik, terima kasih yang tanya soalan tu. Tamak ni kalau ada seorang ulama namanya Syekh Abu Abbas Al-Mursi dan ini ulama tasawuf lah ya, tok guru kepada Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah taala mengatakan tamak ini dia tak akan pernah kenyang. Dia tak akan pernah kenyang. Bila sebut tamak ni memang dia tak akan pernah kenyang dan dia tak pernah rasa cukup. Sebab apa? Kerana huruf tamak itu sendiri adalah huruf-huruf mujawafah. Ia ini, cuba kita tengok tuan-tuan ambil pen tuliskan Huruf ta. To, ta. Ada tak lubang di tengah tu? Ada lubang. Ah ha, lubang. Maksudnya ha. dia tak dia takkan akan tutup. Oh. Dia berlubang. Huruf-huruf mujawafahnya huruf-huruf yang berlubang. Huruf mim, mean ada tak lubang ada pada, lubang ustaz ada lubang mm -mm. ain dia terbuka tak oh, kalau okay. dia sambung dia ada lubang di tengah tu okay. kalau dia tak sambung, dia jadi terbuka mm -mm. jadi dia sifat tamak itu dia kata syekh abdul abbas mursi dia kata huruf-huruf dia pun huruf-huruf yang yang terbuka ya <laughs> maknanya dia tak akan pernah tutup sebab itu tamak ni dia tak akan pernah rasa cukup dan dia akan rasa nak lagi nak lagi heeh mm -mm. Sebab tu, orang yang tak kisahlah naik pangkat ke tak naik pangkat ke, kalau ada tamak ni, maknanya memang tak akan pernah kenyang lah. Hmm. Macam mana kita nak hindari tu kan? Sebab no. saya faham tadi yang dipertanya soalan tu. Macam mana nak hindari? kadang-kadang kita cakap bolehlah dayaman. <laughs> Tetapi, bila kita kena pada tempatnya, kadang-kadang, ha, uh -huh. dia lupa diri. Mana-mana ha, orang pun kalau tak kuat iman, sampai satu masa dia lupa diri. Sebab tu kena beringat selalu cara kita nak menghindari tadi iaitu antaranya yang pertama kita kena ingat iaitu kena ingat aku ni umur tak panjang mana. Mm -hmm. ha, umur tak panjang mana? Jangan kita rasa umur kita terlalu panjang. Jangan rasa umur panjang sebab apa? Ialah kita tak tahu sama ada mungkin hari ni sihat, esok mungkin mati. Ha, ada orang sakit tapi tak mati-mati. Jadi <laughs> Tak ada jaminan tentang umur kita ni. Itu rahsia Allah Ta'ala. Oleh kerana itu kalau kita tamak, takut-takut esok mati. Jadi tak ada faedah juga. Ya? Oleh kerana itu, kena ingat. Ya, aku nak tamak ni, nak bawa ke mana? Takut esok aku tak sempat hidup. So, eh? Ya? Ha, jangan merasa umur kita panjang. Yang kedua iaitu, kena yakin dengan rezeki Allah. Uh -huh. Sebab apa? Allah Ta'ala dah jamin rezeki. Selagi mana belum habis rezeki kita, selagi itu kita tak, tak akan mati. Kan? Allah Ta'ala akan menetangkan rezeki kepada hambanya sampai waktunya, caranya macam mana, sampai juga. Selagi tak habis, selagi itulah tak mati. Ha, oleh kerana itu, kita yakin soal rezeki ini Allah dah tentukan. Usaha kena usaha. Tapi jangan kita ambil hak orang lain. Sebab apa? Dia akan membawa kepada hati hitam. Dia tak, dia tak rasa puas. Bahkan dia, daripada tamak ini, kalau menurut Syekh Ibn Atta'illah Asyakan dari tamak ini, dia adalah biji uh, biji membawa kepada cabang-cabang kehinaan. Hmm. Ya? Ha, dengan tamak ini, dia akan lahir hasad. Dengan tamak ini, dia akan lahir benci, dendam. Daripada biji tamak inilah, kata Syekh Ibn Atta'illah, membawa kepada cabang-cabang kehinaan yang lain ini disebutkan dalam kitab uh, Al Hikam Ibnu uh, Ibnu uh, Ibn Athaillah As-Sakandari Rahimahullah taala. Baik itu yang kedua, jangan kita takut dengan rezeki Allah. Sebab Allah dah jamin rezeki, yang penting kita usaha. Kalau bukan rezeki kita, insya-Allah Allah ganti dengan rezekinya ini. Yang ketiga iaitu kena tahu juga penyakit bahayanya harta ini. Mm -hmm. ha, jadi kalau kita naik pangkat contohnya, kita ada kuasa. Kita kena tahu bahayanya penyakit harta ini apa dia? Yaitu banyak harta mudah membawa kepada maksiat, betul tak? Orang banyak harta ni uh -huh. senang nak buat maksiat, petik je. Petik aja kan? Uh -huh. Tak apa, kalau aku nak cari perempuan, kan? Tak apa aku ada duit bagi aja. Uh -huh. Betul tak? Ha. orang tamak ni dia sangat tak apa aku boleh ada duit aku bagi rasuah, uh -huh. kan? Dia akan membawa kepada uh, maksiat yang mudah. Sebab banyak duit, banyak harta jadi kita boleh buat apa saja dan itu cukup bahaya. So kita kena bahaya banyak harta ini dia akan membawa kepada Maksiat... Yang eh, banyak penyakit harta ni apa lagi tuan-tuan dan puan? Iaitu bahayanya penyakit harta ni dia akan menyebabkan kita lalai daripada zikir. Betul tak? Sibuk sibuk nak kerja, dia tamak tak pernah cukup. Jadi dia akan sibuk mengejar mengejar dalam masa sama dia akan lupa untuk zikir kepada Allah. Tengah solat pun Allahu akbar. Ya, belum cukup lagi ni, belum cukup. Ha. Nah, <tuh> nak cepat sikit. Ha nah, nak cepat. Solat pun nak cepat eh, ni, cepat apa? Banyak lagi aku belum dapat lagi ni. Dia tamak. Sepatutnya waktu solat fokus dengan Allah Taala. Maka bahaya harta ini dia menyebabkan kita lalai daripada zikir. Yang ketiga, bahaya penyakit harta ini tuan-tuan dan puan dia menyebabkan apa? Kesan dia akan menyebabkan panjang hisap kita dekat akhirat esok. Oh. Yalah, tamak kan? Hmm. Bila kita kumpul-kumpul-kumpul, kita tamak dengan harta, pangkat dan sebagainya, esok ke akhirat esok Allah nak ta'ala nak tanya. kan? Ini buat apa? Ini kan dalam hadis pun sebutkan, setiap harta itu akan ditanya daripada, mana, daripada mana kamu dapat, Eh, ini harta orang ni kamu ambil ni. Ke mana kamu belanjakan. Maknanya panjanglah hisapnya tu. Ha. Dan kita kena ingat hari akhirat tak sama dengan hari dunia. Satu hari akhirat dalam Quran surah surah As-Sajdah ayat 5 kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun satu hari akhirat bersamaan dengan seribu tahun dunia kalau satu hari hisap seribu tahun dunia dah ha jadi itulah perkara, perkara tu kita kena ingat Bahasanya, bila kita duduk di atas ingatlah perkara yang saya sebutkan tadi mudah-mudahan dapat membantulah insya-Allah ya wallahuala oh dia sebab hmm. tak rasa lagi itu yang rasa macam hmm. ah. Okey kot kan, tapi bila dah duduk kat atas tu Ustaz, hmm. kan, harta dah banyak, jawatan dah ada, dah hmm. boleh ada kuasa dan sebagainya, lalu di situlah kita akan diuji Ustaz. Hmm. Eh. Sebab saya suka tadi Ustaz sebut satu perkataan, hmm. iaitu walau macam mana sekalipun rezeki tu akan datang Betul. pada kita. Tak perlu kita nak tamak-tamak, dah hmm. orang punya biar je lah orang punya. Hmm. Hmm. Ha, Ni ada orang nak call lagi Ustaz. Eh? <laughs> Assalamualaikum, siapa dia talian? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Aiman yang ikut sarasan Ya. Minta yeah. <tis> maaf, suara saya tak baik pagi ini. Masya Allah. Jadi, start, ya. Silakan. Jadi, saya Umar Abdul Majid dari Felda Cini Timur 3, Fekan Faham. Masa soalan saya begini, Ustaz. Ustaz, ada setengah penafak mengatakan, kalau dia tak tamat, dia tak akan berjaya, Ustaz. <tis> kalau dia sikap terlalu pemurah dengan orang, tak baik juga. Jadi, tapi tak apalah kita tamat sikit. Jadi, saya nak tanya, Ustaz. Adakah tamat yang dibenarkan dalam Islam, kalau tak tamak dia kata akan berjaya jadi kalau aku dah berjaya nanti aku keluarkanlah zakat kerana aku tamak ni aku boleh berjaya kalau aku terlalu pengurah dengan orang lain dengan orang aku takkan berjaya selama lamanya apakah bolehkah ke berpandangkan begini ustaz dalam agama Islam adakah tamak yang dibenarkan untuk menjadi seorang yang berjaya kerana dia tamak dia mendakwa bahawa kerana dia tamak dia boleh berjaya dan dia, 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 dia berjaya dia kata dia boleh keluarkan zakat kerana umat Islam Perlukan zakat juga yang asnaf-asnaf. Ya. Itu soalan saya, Ustaz Danai. Terima kasih banyak, Ustaz Danai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah ni, Pemanggil setia <tuk> kita Ustaz. Batuk-batuk oh, pun dia call oh, juga. Ya. Selamatlah tak sampai ke sini batuknya kan. <tuk -tuk. Kita doakan Encik Omar dapat sembuh daripada batuk tu ya. InsyaAllah. Okey Ustaz, uh, ni satu keadaan Ustaz eh. Uh, bila mana kita ni... Hmm, dalam keadaan kita nak berjaya tu orang kata kena ada prinsip tamak sikit. Kalau tak tamak nanti orang langgar kita, hmm, kan? jadi bila ada prinsip tamak ni kita mudah nak berjaya. Boleh ke ada prinsip tamak dalam hidup ni Ustaz dan apa keadaan-keadaan yang kita dibenarkan tamak? Allah Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Uh, saya pernah jumpa seorang kontraktor eh. Uh -huh. uh, dia kata uh -huh kawan-kawan kontraktor saya kata, ini, saya ingat lepas tu perjumpaan saya dengan dia. Kawan-kawan saya kata, kau ni kalau kau tak ambil rasuah contohnya, kalau kau tak bagi rasuah, kau tak ambil rasuah, kau susah nak hidup nanti. Dia kata. Kan? Hmm. Susah tengok macam aku, aku terpaksa <coughs> dia kata. Sebab apa? Ialah banyak harta, mudah kita nak buat baik. Ini hmm. kalau kau macam ni, kau tak nak tak nak buat benda yang ialah kena lah tak apalah langgar sikit-sikit je kan. Bagi jelah. Sebab nanti susah dia kata. Dia kata apa? Prinsip hidup saya. Hamba Allah ni kata. Prinsip saya hidup saya. Kalau orang minta rasuah ke ataupun saya nak bagi rasuah. Memang sorry lah. Saya tak pernah bagi dia kata. Biarlah projek tu saya terdapat sekalipun dia kata. Saya tetap. Kalau lah dia minta sekalipun. Saya tolak projek tu dia kata. Dan Alhamdulillah dia kata. Berpuluh-puluh tahun saya jadi kontraktor. Dalam keadaan saya tak pernah ambil harta orang saya tak pernah buat perkara yang Allah larang dia kata saya okey je mm -hmm. saya boleh beli rumah mm. anak saya boleh berjaya saya boleh hidup dengan alhamdulillah tak tak adalah kaya melampau tapi kata cukup cukup, cukup. okey je tak adalah kata merempat mana kata-kata orang kepada saya tu pada saya tak betul sebab apa sebab kalau kita kata ala biarlah lebih tamak ni tak apalah kita buatlah benda haram sikit pun maknanya kita melawan tuhan heeh mm -mm. seolah-olah kita kata begini kan Allah Taala kau tak guna pun. Mm -hmm. Ah ha, soalah bahasanya mm. tu, kau tak guna pun. Kau bukan tolong aku pun. Mm. Biar aku sendiri yang buat. Mm -hmm. Jadi sekarang ni siapa yang Tuhan? Oh macam Firaun tu. Ah ha, <laughs> macam <laughs> itulah. Sekarang ni siapa yang bagi rezeki? <laughs> Manusia ke makhluk ke atau Allah Taala? Allah. Jadi kalau kita buat perkara yang tamak tadi, melanggar perintah Allah, maknanya kita melawan Tuhan. Soalan kita mengetepikan Tuhan. Tak payahlah kau sibuklah, kan? Mm -hmm. Biar aku sendirilah yang cari rezeki ni, biar aku sendiri yang aku sendiri usaha. Atau ha, Qarun, Fir'aun macam tu lah dia. Ha, mana kata tuan-tuan dan perempuan, uh, ini perkara yang cuma tamak yang boleh tu ada. Mm -hmm. Tamak dalam harta. Ah, tam, bukan tamak, mana tamak, tamak. Tamak dalam ilmu. Mm -hmm. Kan? Dalam Al-Quran, contohnya dalam uh, dalam surah As-Sajadah ayat 16. Tatajafa junubuhum mm anil madaji'i madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Ada perkataan tamak tu. Oh. Ha, jadi tengok ya ayat tu kata tatajafa junubuhum anil madajia iaitu orang-orang yang bangun meninggalkan tempat tidurnya di malam hari dan ya dauna rabbahum berdoa kepada tuhannya khaufan dalam keadaan dia takut pada Allah wa tamaan dan juga tama hmm. kalau tengok zahir ayat tu dia kata Tamak tama macam mana tu maka di sini kalau menurut uh, para ulama ya menyebutkan tamak itu iaitu perkataan itu bukan tamak menuntut harta dan sebagainya okay. tapi tamak itu iaitu pengharapan dan keinginan yang tinggi terhadap redha dan rahmat Allah oh. Hmm. itu maksud dia tamak itu dalam ayat tersebut bukan tamak harta dan sebagainya tapi tanak tamak dalam mengharapkan keredhaan Allah tamak dalam mengharapkan rahmat Allah itu boleh hmm. Pertama macam contoh dalam Quran juga fastabiqul khairat, berlumba-lumbalah kamu pada kebaikan. Tamak untuk tamak untuk sedekah bagus. Hmm. Tapi kena tengok juga daripada hmm. mana aina iktasabahu, daripada mana kamu dapatkan harta itu akan dipersoalkan. Contohnya saya banyak okey, saya banyak harta daripada sifat tamak tadi, kita bayar sedekah, <laughs> bagi zakat. Ya baguslah, bagus. Hmm. Tapi nanti Allah akan tanya, kamu bayar zakat bagus dah. Aina iktasabahu. Daripada mana kamu dapat ni? Ah tu sangkut sikitlah. Mhm. <Sessizuk> ha, ah maknanya dia tak boleh lari. Bermaksud tamak itu yang dibolehkan untuk perkara kebaikan itu dibenarkan. Tapi sumber daripada harta kita itu biarlah sumber yang halal. Tak boleh sumber yang haram. Jadi ya, dia kira macam Robin Hood lah nak Robin Hood Ah ha, Robin Hood kan Dia curi Tapi tolong orang <coughs> Maknanya Tidak menghalalkan cara demikian <coughs> Walaupun niatnya Bagus sekalipun <coughs> Wallahualam Tersedak Robin Hood Pada pagi ni kan <laughs> Kita berehat seketika Ustaz nah, Rambut tu jangan ke mana-mana Kembali selepas ni Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah kembali dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah ustaz uh, topik kita memang cukup menarik ustaz eh kaitan dengan tamak. Uh, sebab tu ustaz uh, saya teruja juga bila ustaz sebut dalam surah As-Sajdah tadi eh yang mana merupakan orang yang duduk di tengah malam hmm. dia berdoa dengan penuh rasa takut kepada Allah Subhanahu hmm. taala dan dia tamak tu hmm. tamak pada keredaan Allah SWT. taala. Ah. Maknanya pada malam hari pun dia tamak, dia tengok hmm. orang tahajud dia pun nak tahajud juga. Hmm. Kalau dekat Mekah tu kita nampak lah, Ustaz kan. Betul. Oh kita bukan boleh tengok orang tu ngaji tak ada bebe dia rasa hmm. ish tak apa hati ni. Dia pun tamak juga da. dia nak mengaji. Dan tengok orang solat tak pun dia pun nak solat juga. Hmm. Ini satu tamak yang mana cukup baiklah. Ha, cukup baik itu saya. Eh. Baik Ustaz, sahabat kita ni Sal uh, Salsabila Mansur, soalannya apakah kisah-kisah nabi ataupun para sahabat yang memberi pengajaran tentang bahaya tamak dan bagaimana Islam mengajar untuk bersederhana dalam sesuatu. Fadol Ustaz. Baik, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terima kasih kepada Salsabila Mansur yang bertanya di Facebook. A uh, na'am, Allahumma salli ala Muhammad. Baik. Kalau kita tengok sifat tamak ni yang berlaku di zaman Nabi ya ataupun para sahabat. Kalau kita lihat uh, kalau dalam Quran lah kita boleh tengok dalam surah Al-Qasas 76 hingga 77 itu cerita Qarun ya. Ada yang hidup, hidup pada zaman Nabi Musa lah. Yaitu Qarun ini inna qarunaka min qaumi Musa fabagha alaihim. Sadaqallahul azim. Sesungguhnya Korun ini okay. dia itu daripada uh, kaum Nabi Musa. Ini Bani Israel. Dan dia ni bukan, calang, bukan orang lain dengan Nabi Musa. Korun ini adalah sepupu kepada Nabi Musa. Oh. Itu yang disebutkan dalam tafsir Ibn Qasir. Ya. Akhirnya ayah Korun itu dengan ayah Nabi Musa Imran adik-beradik Maknanya sepupu lah tu. Hmm. Sepupu bukan orang jauh. Bahkan ulama mengatakan Qarun ni orang yang alim juga. Hmm. Dia mengetahui hukum hakam tapi sebab apa fabara alaihim kerana dia tamak kerana dia ni melampaui batas dia zalim terhadap orang lain itu disebutkan dalam quran dan akhirnya apa jadi semua kita pun tahulah masyarakat kita pun mengatakan harta karun kan harta karun harta karun yang telah tertimbun betul dalam Quran cerita mm -hmm. akhirnya dia ditenggelam dalam dalam bumi dengan hartanya itu yang hari ni cari harta karun tak jumpa-jumpa. <tid> <tid> tak jumpa <tid> sampai sekarang. Ha? Maknanya kecelakaan menimpa pada korun Bahkan dia orang yang sangat mengetahui. Sebab apa tuan-tuan? Sebab korun ni dia ada sifat hasad juga. Itu disebut. Kata Ibnu Abta'illah. Tamak ini akan membawa kepada sifat kehinaan. Ya? Ma basaqat dhullin illa ala badri tamak. <tid> Tidak akan berkembang biak uh, daripada kehinaan itu dengan sebab se uh, satu biji tamak tadi. Maka tengok, korun ni tadi, dia tamak. Daripada tamak itu, akan timbul hasad. Sebab apa? Dia tak puas hati. Kenapa sepupu dia jadi Nabi? Aku tak jadi Nabi. Hmm. Itu satu, satu perasaan hasad yang ada pada korun. Sebab tu dia tak nak ikut apa Nabi Musa suruh buat. Suruh bayar zakat, dia tak mau. Sebab aku sepatutnya jadi Nabi juga. Ha, nampak tak? Daripada tamak itu, timbul hasad dan sebagainya. Itu diceritakan dalam Al-Quran, Qurun yang cukup jelas Allah cerita. Ya. Begitu juga kalau kita lihat di zaman Nabi Muhammad SAW. Ini pengajaran. Iaitu Allah SWT Muhammad tentang cerita peperangan Uhud. Di mana seribu para sahabat pergi ke Uhud daripada seribu orang 300 ratus 300 pat uh, patah balik 700 kekal Daripada 700 itu 50 orang Nabi letakkan Nabi tetapkan duduk di atas Jabal Rumah, Jabal Pemanah, Bukit Pemanah. Tetapi ketika itu manusia, hikmah dia, banyak hikmah. Kita tetap mengatakan mereka itu para syuhada. Ya, manusianya ada juga melakukan kesilapan sebab kita bukan malaikat. Maka ketika itu sahabat tu barangkali digoda oleh syaitan. Ya, tamak ni sifat syaitan. Digoda bila mana musuh meninggalkan harta-harta perangnya, ada di kalangan sahabat dilupa pesanan Nabi. Ini dalam hadis Sahih Bukhari dia bercerita. Kalau kita menang ke kalah ke tak tunggu kalau tak dapat arahan daripada Nabi jangan buat apa-apa. Tapi mereka terlupa barangkali dengan hasutan syaitan. Ada di kalangan mereka yang turun kerana sifat tamak yang ada itu. Tamak ni hasutan syaitan. Jadi mereka pun pergi mengambil harta tersebut, maka diserang balas ketika itu. Maka kita tetap mengatakan para sahabat ini syuhada cuma kesilapan yang berlaku itu uh, kerana manusia. Hmm. Saya kadang-kadang terus saya kata, "Ala ustaz pun ada tamak. boleh jadi juga hmm. sebab manusia." Hmm. Ha, makna kata, ustaz kata contoh Qarun kan? Qarun tu orang oh, alim tuan Tuhan. -tuhan. Hmm. Dia ni faham kitab Taurat. Hmm. Tapi akhirnya kecundang juga. Sebab tu kita berdoa, oh, "Ya Allah, jauhkan kita daripada sifat tamak ini." Ya. Uh, kalau ditanya pula soalan yang saya nampak macam mana nak bersederhana dalam, dalam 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 sesuatu ni? nak sederhana ni iaitu kena banyaklah kita syukur dengan apa yang ada kan kena ada sifat qanaah syukur apa yang Allah bagi ni itu yang terbaik dia begini tuan-tuan kita berdoa pada Allah ya Allah kurniakan aku kekayaan yang mencukupi kalau aku tak kaya sekalipun ya Allah kurniakan aku kecukupan untuk hidup meneruskan kehidupan ni dia biar kalau kita tak banyak pun paling penting cukup kalau banyak pun biar cukup juga sebab apa? orang tamak dia tak pernah rasa cukup. Hmm. Banyak pun tak cukup. Banyak pun tak cukup. Hmm. Kita kata dia nak apa lagi lah? <laughs> Nak apa lagi? Itu tujuh keturunan pun tak habis tu. <laughs> Tapi dia rasa tak cukup lagi. Ah, ha, yang ni kita risau. Oleh kerana itu kita mohon pada Allah supaya qanaah tu. Hmm. Bersederhana dengan minta pada Allah ya Allah kurniakan aku sifat qanaah. Bahkan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu menyebutkan antara sifat orang bertakwa itu wal qanaatu bil qalil atau ridha bil qalil iaitu dia redha rasa cukup dengan apa yang Allah bagi walaupun sedikit walaupun sedikit dia tetap syukur Pak saya pernah tengok tuan-tuan dan puan orang yang jenis asnaf zakat mm -hmm. Daya yang asnaf ni penerima zakat tapi dia sentiasa rasa cukup ya. Ha, eh? saya kenal orang hamba Allah ni dia masya-Allah anak dia ramai tapi tuan-tuan saya tak pernah tengok hidup dia susah bahkan dayamba dia suka bersedekah Masya-Allah. padahal dia tu penerima zakat, uh -huh. tapi bak sedekah cukup rajin. Tapi hari ini apa jadi pada dia? Saya tengok kehidupannya semakin baik. Uh -huh. Ya, dia boleh beli kereta cash, Masya dia Allah. boleh beli rumah, dia boleh beli tanah. Saya kata luar biasa orang begini. Sebab apa? Qanaah tu. Dia tak pernah rasa tak cukup uh -huh. dan dia tak pernah tamak. Kerana qanaah tadi menyebabkan Allah bagi rezeki yang tak disangka-sangka. Uh -huh. Ha. Ha, itu antara perkara yang boleh menjadikan kita bersederhana dalam uh, dalam harta ini wallahualam InsyaAllah ustaz ha, kita kalau kita melihat rezeki ni ustaz kita belajar dengan burung. ustaz eh mana betul, betul. burung ni dia yakin hmm. dengan dia keluar pergi mencari rezeki tu perut dia kenyang dan dia boleh bawa balik untuk hmm. anak dia sendiri. kan ha, jadi kadang-kadang kita ni tak yakin ustaz dengan nah, rezeki yang nah. Allah berikan betul. dan kita suka tengok uh, dalam poket orang eh, dalam seluruh orang <laughs> ni tengok apa rezeki yang ada kat dia tu yang yeah, belum kita dapat. Uh, ha, Bob tenang, jangan risau. Allah dah siapkan rezeki untuk kita. Tinggal kita berusaha je uh, untuk betul. mendapatkan Ustaz. Eh. Baik, kita ada pemanggil di talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Da'i Ustaz. Saya Ismail Fahad Sengah Bulu. Okay, Silakan. Soalan pagi, saya panggil Ustaz. Ha, dalam situasi tamak membawa zalim, Adakah kerana mereka ini berpendapat segalanya nikmat dunia milik mereka? Sedangkan hal-hal ini akan berbangkit di akhirat kelak. Yang kedua, apakah kesan ibadah dalam kehidupan sehari-hari bagi orang-orang yang tamak? Ha, itu soalan saya pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Terima kasih Tuan Haji Ismail. Soalan yang diberikan. Hmm. Eh. Orang tamak ni dia rasa semua yang ada atas dunia semua dia punya. Ustaz. <laughs> ah, jadi hmm. adakah ia memberi kesan kepada amalan seharian ni Ustaz? Ah, terima <coughs> kasih Haji Ismail ya. Masya Allah. Daripada Sungai Buloh katanya. Baik. Uh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad. Sungguh. Tama' ini, dia akan memberi kesan kepada ibadah Dan betul lah orang Tama' dia kata, dunia ini Ana yang punya <laughs> Kan? Dunia ini Ana yang punya Sebab dia merasakan kekuasaan Dia boleh buat apa sebab Kau jangan cakap banyak tau hmm. Sebab apa? Aku lebih daripada kau hmm. Nampak tak? Orang Tama' ini biasa begitu Oleh kerana itu dia uh, Kesyukuran tu kena ada qanaah Walaupun kita ada banyak lebih daripada orang ...tapi kita kena rasa miskin di sisi Allah. Mm -mm. Jangan kita rasa kaya. Walaupun kita kaya di dunia... ...tetapi tidak semestinya kita kaya di akhirat. Oleh kerana itu, kita kena pandang... ...orang yang tidak banyak harta daripada kita... ...itu lebih mulia daripada kita. Kerana apa? Dosa dia mungkin kurang daripada kita. Kita yang banyak ini mungkin daripada perkara yang tak baik kita dapat itu... Ini ...kita lebih hina daripada dia. Ha, maknanya jangan kita memandang orang yang di bawah kita itu hina barangkali dia itu lebih mulia daripada kita kata syekh ibnu abdalillah as-sakandari rahimahullahu taala ya rubbama fatahalaka babat'ah wa ma fatahalaka babal qabul wa rubbama qadaa alayka bizanbi wa kana sababan fil musul boleh jadi or, seseorang ini Allah bukakan dia kepada pintu ketaatan tapi Allah tak terima pintu penerimaan boleh jadi juga Allah jadikan seorang itu dia bergeluman dengan dosa mm -hmm. tetapi itulah sebab disampaikan kepada Allah. Saya nak kata begini tuan-tuan dan puan. Mungkin kita ni kerana banyak harta kita, kita rasa senang nak beribadah. Mm -hmm. Kan aku banyak harta senang aku nak sedekah, boleh dan sebagainya. Tapi apakah Tuhan terima ibadah kita itu? Boleh jadi Allah tak terima kerana harta kita itu daripada sumber yang tidak baik. Dan mungkin ada orang kita tengok dia ni hidup dia tak banyak pun amalan dia. Kita kata kau ni sedekah pun tak ada kan. Tengok aku sedekah banyak. Kau apa ada? Harta pun tak ada kan. Tengok aku bayar zakat banyak. Kau tak ada bayar apa pun. -apa. Jadi apakah dia hina? Tidak. Kadang-kadang tidak bagi sedekah kerana dia tidak mampu itu. Mungkin itu sebab dia pergi ke syurga. Sebab apa? Mungkin dia ada ibadah lain yang dia buat. Di malam hari dia bangun. Dia tak banyak sedekah. Tapi dia banyak puasa sunat. Dia tak banyak sedekah. Tapi dia banyak tolong orang dari segi tenaga. Jadi maknanya jangan pandang orang lain hina. Maknanya kalau kita sebut memang memberi kesan kepada ibadah. Ya? Oleh kerana itu, tuan-tuan dan -tuan, puan, uh, saya nak sebut kata Syekh Abu Hassan Al-Mursi, rahimahullah ta'ala okay. mengatakan, Assalamatu fid din bitarugi tamai fil makhlukin. Kata dia apa? Selamat dalam agama itu ialah bila mana meninggalkan sifat tamak ya, kepada makhluk. Ha, ya, harta pangkat ini makhluk Nak selamat akhirat, selamat dunia pun sama. Nak selamat dunia akhirat, kata Syekh Abu Hassan Al-Mursi ini meninggalkan tamak itu. Oleh kerana itu, para penonton eh, Haji Ismail yang bertanya dan kita semualah sama-sama kita mengambil pengajaran bahasa tamak ini. Dia akan menjadikan hati tak tenang pun ibadah. Mm -hmm. Dia tak tenang. Sebab apa? Dia... Tuan kata, tengah solat, waktu tidur pun tak tenang. Betul <laughs> tak? Sebab apa? Fikir. Harta banyak, pangkat kita tinggi, orang pilih pangkat kita besar, musuh pun ramai. Harta banyak, orang memandang pun banyak. Betul. Jadi, malam tidur pun tak lena. Mm -hmm. Malam tidur tak lena. Walaupun dah pasang security guard, dah ada CCTV semua, pun tak lena juga. Tengok kadang-kadang minta maaf, kadang-kadang gelandangan kan, hmm. lagi lena daripada kita. Dua atas kotak tu kan. Ha. Tak ada siapa nak ambil harta dia <laughs> Kau nak atas aku, kau tak ada harta kan. Hmm. Atas kotak je tidur, tapi lena. Kalau hmm. <laughs> kita bantal empuk, tilam empuk, siap aircon 10 aircon masam pun tak empuk-empuk juga, tak lena tidur tu. Hmm. Sebab apa? Ketakutan. Maknanya, waktu hidup pun takut, nak ibadat pun takut. Tak tenang kan? Hmm. Tak tenang, risau dan sebagainya. Itu sangat memberi kesan kepada ibadah kita. InsyaAllah ini hmm. yang kita takut sekali Ustaz. Eh. Bila mana uh, punca kepada tamak ini mungkin adanya penyakit hati ini Ustaz. Nah, Baik kita akan bicarakan selepas ini. Para penonton jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah kemaliah tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah ustaz uh, orang yang membantu anak yatim ini uh, duduk bersama nabi di dalam syurga ustaz. Ha. Jadi ustaz sebagai uh, ikon ataupun jurucakap kepada Yayasan Islam Darul Ihsan yang mana kita melihat bahawa uh, YIDE sedang dalam proses untuk pembinaan kompleks anak-anak yatim YIDE di Pulau Indah Klang. Boleh okay, ustaz boleh ceritakan sedikit. Baik bismillahirrahmanirrahim. Uh, ya, sungguh Yayasan Islam Darul Ihsan, saya selaku uh, sahabat prihatin Yayasan Darul Ihsan, Yayasan Islam Darul Ihsan ataupun sikatannya katanya Yide, uh, kami ni menyantuni uh, hampir 12000 orang anak yatim di seluruh Selangor, ya? hampir 12000 orang yang jumlahnya kalau tengok uh, carta berapa jumlah anak yatim saya tengok setiap tahun tu meningkat jumlahnya. Dan kita mempunyai 32 rumah anak yatim di seluruh Selangor ni. Cuma buat masa ni antara usaha kami yang besar juga kami sedang nak menyiapkan kompleks asrama anak yatim di Pulau Indah, Klang. Keluasan tanahnya 30.5 ekar dan perbelanjaan keseluruhannya memakan belanja 17 juta ringgit. Tapi buat masa sekarang ni fokus kami ialah nak menyiapkan surau terlebih dahulu. Bila siap kawasan ini insya-Allah ada surau, ada arena hmm. kiosk ya. Ada dewan seberguna Ada taman permainan kanak-kanak Sebab anak-anak yatim perlukan Taman permainan, permainan hmm. Kemudian hmm. ada juga asrama Menempatkan anak yatim Di antara perkara besar yang sedang kita usahakan Dan setakat ini Progres yang saya dimaklumkan Surau aa, Hampir 40% hmm. ya? Kita memerlukan dana sebanyak 2 juta ringgit sahaja lagi Untuk menyiapkan surau Asrama dewan semua dah naik juga tapi kalau boleh buat masa ni kita fokus nak siapkan surau. Nak ambil contoh Nabi datang ke Madinah tu, mm -hmm. Nabi bina masjid dulu, Masjid Quba. Jadi kita nak menempatkan asrama ni, kita buat rumah Allah Taala dulu. Insya-Allah mudah-mudahan berkat daripada terdirinya rumah Allah ini, maka mudahlah kita bangunkan uh, seluruh asrama dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, macam Dai Aiman sebutkan tadi, Nabi Sallallahu alaihi wasallam sendiri anak yatim. Dan saya pun pernah jadi anak yatim juga. Kita tahu perasaan anak yatim ni macam mana. Alhamdulillah hari ni masya-Allah zaman canggih ramai orang pemurah. Dulu waktu saya kecil-kecil tu tak macam sekaranglah. Mm -mm. Ya. Alhamdulillah hari ni banyak orang yang bermurah hati dan salah satunya cara kita memberi kepada pembangunan kompleks anak yatim di Pulau Indah. Jadi sesiapa yang memberi menyumbang ni insya-Allah akan dapat uh, potongan cukai pendapatan ya 1967. Insya-Allah bagi korporat ataupun individu ataupun mungkin company yang nak mengeluarkan infak ini insya-Allah boleh dapat pengecualian cukai. Ya ini satu faedah yang kita akan dapat. Dan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, macam dai Aiman sebutkan tadi, Nabi bersabda kafirul yatim sesiapa so, yang menyantuni yang memelihara anak yatim miliknya atau li ghairihi ataupun bukan miliknya bukan anak saudara kita kan orang yang tak ada kaitan dengan darah darah kita ni kita bagi kepada mereka kita menyantuni mereka nabi kata ana wa huwa ini fil jannah aku dan dia orang yang memberi ni orang yang menyantuni aku dengan dia tu seperti ini dalam syurga rapatnya kita dengan nabi Salah satu cara kita nak rapat dengan Nabi di syurga kelak dengan kita insya-Allah ya salsunya <coughs> usahanya kita berilah ya, infak kepada pembangunan kompleks anak yatim Yidi yang terletak di Pulau Indah Kelang ini. Saya alu-alukanlah pada penonton sekalian buat rombongan datang ke tempat kami. <coughs> Tengok-tengok sendiri pembangunan insya-Allah projek sedang berjalan ya. Uh, insya-Allah kalau siap kami menyangkakan dalam masa terdekat ini boleh siap. Siapa yang nak menyumbang boleh terus pergi ke akaun yang tertera di kaca TV ya, akaun Maybank 562106866637 ataupun boleh hubungi hotline kami ya, di talian yang tertera di kaca TV itu 017 7569478 ataupun boleh tengok juga Facebook kami uh, Yayasan Islam Darul Ihsan Yedi hmm. ataupun boleh tengok uh, QR code ni ambil snap boleh sharekan kepada ahli keluarga kita dan buatlah rutin harian kita yang mudah-mudahan Allah Taala meluaskan rezeki kita para hmm. penyumbang yang baik-baik ini insya-Allah. Hmm. Saya yakin ya oh, ini banyak orang yang baik-baik hati ni sila. Okey, saya boleh cerita sikit ustaz tentang pembangunan kompleks asrama anak yatim ni dan juga bagaimana penonton kita dapat bersama-sama untuk kita berinfak bagi menyiapkan komplek asrama anak yatim ni Ustaz Naam hmm. <coughs> macam saya sebutkan tadi para penonton sekalian saya dan kami mengalukan ada juga memang ada di kalangan uh, para jemaah muslimat datang buat rombongan tengok tempat <coughs> kami dia tak yakin hmm. tak apalah kita datang memang projek ini sedang berjalan saya sendiri pun dah pergi tengok oh, sungguh dia sekarang sedang menyiapkan surau Insyaallah sikit lagi tuan-tuan. Sesiapa yang nak menyumbang boleh pergi kepada akaun yang tertera sebut. Jangan tangguh tangguh buat sekarang. Uh, buat sekarang kerana tangguh itu syif, sifat syaitan. Uh -huh. Ya. Uh, cara nak menyumbang QR code yang tertera tu. Buat sekarang. Buka uh, apps bank tu, uh, tekan QR code nya scan tu, boleh buat sekarang. Jadikan di rutin harian. Insyaallah percayalah tuan-tuan dan -tuan perempuan. mana qasad sadaqaton mimmal tidak pernah berkurang harta daripada sedekah yang kita beri. Ya. Bahkan ini anak yatim Nabi, anak yatim. Seolah-olah kita membantu anak yatim seolah kita mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ataupun boleh hubungilah di talian uh, 017 756 uh, 9478 ataupun 012 774 9452. Ah uh, tuan-tuan dan puan, kami mengharapkan Uh, sumbangan tuan-tuan dan puan-puan ini dapat mem mempercepatkan proses untuk menyiapkan kompleks ini. Sebenarnya sasaran kami ini kalau boleh awal 2015 dah boleh siap dah. Mm -hmm. ya, tapi kami nampak mungkin akan ambil masa yang lama sikitlah mm -hmm. sebab uh, sumbangan yang belum mencukupi. Mm -hmm. ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan ataupun boleh juga pergi ke laman sesawang kami website www.yed.com.my ataupun tengok Facebook kami Yayasan Islam Darul Ihsan Yedi untuk tengok perkembangan semasa. Insya-Allah tuan-tuan dan puan kalau kita siap ini mudahlah untuk anak-anak yatim itu uh, duduk bermain di taman ya. Mereka ini memerlukan satu suasana yang kondusif yang selesa. Kita memberikan keselesaan kepada anak yatim ini insya-Allah Allah bantu kita yang mudah-mudahan berkat doa anak yatim ni kita diberikan kesihatan, diberikan keluasan rezeki, diselamatkan dunia akhirat. Insyaallah bersama dengan Nabi dalam syurga itu paling mahal tu insyaallah tuan-tuan dan -tuan puan. Ya. Masya-Allah hmm. ini dia ha, kita rebut peluang ni mungkin kita tak berkesempatan oset nak hmm. jaga anak yatim ni bukan Betul. senang. Saya di sekolah saya pun saya jaga anak yatim oset. Ya hmm. cukup dan setahun je. Ha, dan hmm. kita tak mampu oset bukan senang Betul. kita nak jaga anak yatim ni. Jadi uh, setidak-tidaknya kita jadi orang yang membantu dalam kita nak menjaga anak yatim ini bayangkan orang yang bantu dalam kebaikan ini kita pun mendapat pahala yang sama seperti hmm. mana orang yang melakukan kebaikan tadi baik para penonton sekalian kita dah tamat di TV3 dan kita akan sambung lagi 30 minit di TV9 para penonton jangan ke mana-mana kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jurucakap Yayasan Islam Darul Ihsan Yide. Dan sekarang ni saya berada di tapak pembinaan kompleks asrama anak yatim Yide yang bertempat di Pulau Indah, Klang, Selangor. Kompleks berkeluasan seluas 3.5 ekar yang insya-Allah merangkumi struktur bangunan asrama pelajar, surau, dewan seberguna dan juga adanya taman permainan dan juga ada arena tios yang mana insya Allah anggaran projek ini sebanyak RM17 juta ringgit akan menempatkan seramai 150 orang anak yatim. Sekarang ini kerja-kerja pembinaan surau sedang berjalan di belakang saya ini dan insya Allah untuk menyiapkannya sebanyak 26%. Kos bagi pembinaan surau ini adalah sebanyak RM2.1 juta. Dan saya ingin mengajak tuan-tuan yang dermawan untuk sama-sama berinfak bagi merealisasikan pembinaan kompleks ini. Dan setiap sumbangan tuan-tuan layak -tuan untuk mendapat pengecualian cukai pendapatan 1967. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kafilul yatim lahu awli ghairihi kahataini fil jannah." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang menanggung anak yatim miliknya atau milik orang lain Aku dan dia seperti dua jari ini Nabi mengisyaratkan dua jari baginda di syurga riwayat Imam Muslim Semoga dengan infak tuan-tuan dan puan-puan dapat menempatkan kita di syurga bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insya-Allah Alhamdulillah kembali dalam Tanya Lalu Ustaz Biar tahu jangan keliru bersama dengan saya Da'i Iman Pada hari ini kita membicarakan uh, Tamak membawa zalim Dan juga bersama dengan kita Al-Fadhil Ustaz Hasan. Okey Ustaz, ha, kita ni kena sebut tamak je, kita nampak ha, tamak nak makan kan. Ha, biasalah kalau pergi ke bazar ke, pergi ke pasar malam ke, semua kita nak makan. Padahal bila buka puasa tu, makan banyak tu. Dia makan kurma, makan kuih sikit, minum air dah kenyang kan. Ha, tetapi yang lain tu macam mana? Yang lain tu tamak je lah kan. Ha. Tapi sahabat-sahabat kita ni, Saifullah Muhammad, dia tanya, adakah hukum bagi seorang yang mengambil hak orang lain disebabkan sifat tamak, dan adakah hmm. sifat tamak akan memberi kesan terhadap keberkatan rezeki seseorang ustaz faddal hmm baik bismillahirrahmanirrahim terima kasih kepada Saifullah Muhammad atas persoalan tersebut uh, ya sungguh kalau ditanya hukum tamak ni tamak ni sebab dia melebihi daripada batasannya dalam masa yang sama dia mengambil hak orang lain ya maknanya pastilah haram hukumnya hmm. kan kerana ya uh, wala takulu amwalakum bainakum bil batil eh, janganlah kamu memakan uh, harta uh, daripada di kalangan kamu secara batil bila ada larangan ini, membawa kepada pengharaman eh, oleh kerana itu kalau kita bersifat tamak maka itu membawa kepada haram ya eh, sedangkan itu mungkin hak orang lain dan bila kita sebut tentang tamak ini dia pastilah akan menghilangkan menghakis keberkatan dalam hidup kita hari ini. Uh, saya nak uh, ada satu kata-kata yang disebutkan oleh Abu Bakar Al-Warraq. Ini pun salah seorang ulama tasawuf. Dia mengatakan, kalau tamak tu boleh bercakap lah. Mm -hmm. Kalau kita tanya pada sifat tamak, kalau dia boleh bercakap lah, tamak ni dia sifat kan, dia tak boleh bercakap. Tapi kalau dia boleh bercakap, tanya pada tamak, kamu ni siapa bapak kamu? Mana abu kau? Siapa bapak, bapak, bapak kamu? tamak akan jawab apa bapa aku ialah asyakubillah. billah dia syak dengan tuhan itu bapa hmm. dia dia rasa ragu-ragu dengan Allah Taala itu saya sebutkan tadi orang hmm. yang tamak ni dia tolak tepi tuhan ni Allah Taala hmm. ni tepilah tak payahlah dia akan ragu-ragu dengan rezeki Allah Itu bapa dia kata Abu Bakar Al-Waraq katanya kalau tanya siapa bapa kamu dia kata bapa aku iaitu ragu-ragu dengan Allah Taala Tanya pula, apakah kerja kamu sebenarnya tamak ni? Apa jawapan tamak? Kerja aku ialah mencari kehinaan. Tak. Nah, orang tamak ni tak ada orang suka. Maka dia akan terhege-hege, dia akan ialah maka dia akan timbul sifat kehinaan tu. Hinalah dia. Itu pekerjaan tamak ni lah mencari kehinaan. Bila ditanya pada tamak lagi, apakah matlamat kamu sebenarnya? Jawapan tamak ni ialah apa dia tuan-tuan? Tuan? iaitu uh, terdinding ataupun terhijab. Matlamat dia adalah untuk menggelapkan hati. Tamak ni, dia titik-titik hitam akhirnya akan gelap hati itu. Sikit tamak, satu titik, satu titik, satu titik. mungkin Dia akan tak cukup kan? Makin tak cukup, makin gelaplah hati tadi. Maka ter, kita kata terhijab, lah daripada melihat Allah. Jauh daripada Allah lah. Kita tak kira lah halal haram ke, aku tak kisah zalim ke tak zalim sampai kalau bunuh orang pun aku boleh Lepas tu saya teringat a uh, syair Arab ya. Syair Arab ni dia sebut uh, dia cerita pasal Laila. Laila Majnun ya. ada uh, ada dia, dia punya apa syair dia. Allah s.w.t. Muhammad Laila tuan-tuan dirahmati Allah sekalian. Dia begini ya. Mana dia saya pencari ya. Kalau Laila ni dia dia suka Majnun ni, Majnun ni suka kepada Laila menyebabkan terlalu tamak dengan Laila ni kan menyebabkan bukan majnun saja dia dia cerita Laila majnun ni ada yang kata kisah benar ada yang kata hikayat-hikayat orang tanah timur tengah menyebabkan majnun ni terlalu tamak kepada Laila dan bukan majnun saja lelaki-lelaki lain pun tamak kepada Laila menyebabkan akhirnya mereka sanggup perbunuhan antara satu sama lain berebut kan nak kan nak orang tu tamak orang ni tamak masing-masing akan berbunuhan memenggal leher mereka itu ada syair Arab menyebutkan begitu dan pastilah ya tamak itu akan menghilangkan keberkatan oleh kerana itulah dalam al-Quran surah al-mukminun ayat 51 Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitonir ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati ma razaqnakum wahai para rasul dalam tafsir kata termasuk juga orang beriman makanlah kamu apa-apa yang baik wa'malu solihan dan laksanakalah amalan soleh. Mana datang dulu? Amalan soleh ke ataupun makan yang halal ataupun yang baik dulu? Jawapan dalam Quran tu dah sebut, makan yang baik itu, rezeki yang baik itu memberi kesan kepada amalan soleh. Harta daripada sifat tamak yang tidak baik ini tuan-tuan dan -tuan, puan akan memberi kesan kepada amalan soleh. Sebab itu tama ini akan menghilangkan keberkatan dan dia akan menjadikan hati kita tidak khusyuk dalam beribadat kepada Allah wallahu a'lam hmm, insyaallah ini dia memberikan kesan kepada hati kita dan makin lama makin gelap makin lama makin kotor dan akhirnya kita ini jauh daripada Allah subhanahu hmm. wa taala bagi ustaz sahabat kita di Facebook uh, Nasihah syakirah adakah zakat dan sedekah berperanan dalam mencegah kezaliman akibat tamak. Hmm. Bagaimana sikap tamak boleh membawa kepada kerosakan sosial dalam masyarakat? Fadl Ustaz. Baik, Allahumma salli al Muhammad. Ya, zakat dan sedekah berperanan dalam mencegah kezaliman akibat tamak, ya. Adakah zakat dan sedekah berperanan dalam mencegah kezaliman akibat tamak, ya? Dia begini tuan-tuan dan puan, sedekah itu ada dua. Satu sedekah wajib, satu lagi sedekah sunat. Adapun sedekah wajib itu ialah zakat. Allah Taala berfirman innamas sadaqatul lil fuqara wal masakin ila akhiril ayah. Ayat itu cerita sesungguhnya sedekah yang kamu berikan kepada fakir miskin itu ayat tentang asnaf zakat. Tetapi Allah menggunakan kalimat sadaqah bermakna itu adalah sedekah yang wajib. Yaitu zakatlah tak banyak pun zakat ni kalau ikut kira-kiranya 2.5% saja ada juga sedekah sunat. Sedekah sunat ni banyaklah infak, uh, apa ni tolong orang, senyum, tenaga, masa, itu juga disebut sebagai sedekah. Tapi sedekah ni biasa orang sebut dengan harta lah. Adakah sedekah uh, sama ada zakat, sedekah wajib ataupun sedekah sunat ini dapat berperanan dalam mencegah kezaliman akibat tamak ini? Uh, sungguh dia boleh mencegah. ya. Tetapi macam kita sebutkan tadi, zakat tadi biarlah kita dapatkan harta kita daripada benda yang daripada sumber yang baiklah sebab nabi sebut aina kita sabahu daripada mana kamu dapat harta tersebut dan pasti ia boleh memberi kesan kerana apa kerana sedekah ini banyak contohnya kalau kita dapat daripada sumber yang baik maka bila kita dapat banyak dia akan timbul juga perasaan tamak tu dapat lagi dapat lagi oleh kerana itu bila kita dapat banyak ini maka banyakkanlah sedekah. Zakat tu pastilah. Saya teringat kata seorang tok guru pesan kalau kita nak Allah protect harta kita bayar zakat. Oh. Kalau kita nak kita ni umur panjang, sihat tubuh badan, banyakkan sedekah. Ha, betul. Maknanya kalau kita banyak sedekah bayar zakat, insya-Allah dia boleh mengikis sifat tamak. Kerana apa? Kerana bila kita bagi, kita akan rasa seronok bila tengok orang menerima kan. Mm -hmm. Dan bila kita tengok orang menerima ni seronok, kita rasa macam nak bagi lagi. Ada tamak nak memberi tak mm -hmm. apa. Kan. Sedekah ini akan menjadikan kita rasa seronok. Kerana tengok orang seronok bila terima uh, sedekah kita. Bahkan tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan, sedekah ini zakat ini akan menjadikan kita ni orang kata apa? Dapat hormon-hormon kebahagiaan tu. Mm hormon oksitosin, hormon endorfin, hormon serotonin, ini kita akan dapat. Ya, sebab tu orang yang memberi ini, dia akan rasa seronok, bahagia. Dan itulah caranya nak membuangkan sifat tamak. Sebab tu tuan-tuan dan puan, sungguh saya jumpa seorang bapa Allah ni, dia ni umur dah 80 tahun lebih. 80 tahun lebih. Dan ni pesara kerajaan. Uh -huh. Dan ni pangkat besar loh. Uh. Ha, jadi pencennya besar jugaklah. Uh -huh. Saya tengok dia sihat. Kan? Saya tanya, Haji, macam mana Haji sihat ceritalah, kan? kongsikan tips. Dia kata, saya tak ada apa-apa, Ustaz. Cuma saya teringat Tok Guru tu katalah, kalau kita nak sihat tubuh badan, banyakkan sedekah. Sebab tu bila saya dapat pencen saya, kalau contohnya pihak masjid dia perlukan apa, dana, ke apa, saya bagi. Kadang-kadang habis duit pencen saya pun tak apalah, saya yakin. Dan itu mungkinlah dia kata, saya rasa seronok hidup ni. Okay, ya, nampak? Jadi dia akan hilang sifat tamak tu. Kalau orang yang tamak ni dia takut nak bagi ni. Padahal dalam akaun dia ada sejuta kan, juta. Dia tak boleh tengok kosong tu kurang. Oh, dia akan kira makin berapa kosong yang ada dalam bank aku. Kalau kurang tu dia rasa, oh, ini ni, kan. Tapi orang yang suka bersedekah, dia lagi suka kalau akaun dia makin kosong. Ah, ha, jadi dia takkan tamak. Oleh kerana itu, insya-Allah sifat tamak ini dapat dihakis dengan banyak akan memberi. Sebab apa? Dekat situ bila kita memberi, kita akan dapat lagi. Hmm. Jadi kita akan rasa nak bagi lagi, nak bagi lagi. Sebab Allah akan ganti lagi, Allah ganti lagi. Ganti tak semestinya harta, Allah ganti dengan kekayaan jiwa, anak-anak soleh dan sebagainya. Eh, Allah. a'lam. Mm Insya -hmm. InsyaAllah. Itulah dia Ustaz bila kita sebutkan tentang sedekah tadi. maknanya sedekah yang terbaik ni adalah bila mana kita rasa takut. Jadi miskin. Hmm, nah, itu di antara sedekah yang baik. Jadi kita nak berehat seketika, Ustaz. Para penonton jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz biar tahu jangan jelas. Alhamdulillah kembali dalam tanya Ustaz biar tahu jangan keliru. Terima kasih para penonton yang kekal setia bersama dengan kita dalam membincangkan topik tamak membawa kepada kezaliman ni Ustaz. Eh? Sahabat kita di Facebook ada satu soalan Siti Anisangah. Bagaimana konsep qanaah diterapkan dalam kehidupan seorang muslim lebih-lebih lagi dunia sekarang yang suka membanding-bandingkan di media dan apakah cara terbaik untuk menghindarkan sifat tamak Ustaz. Papa. Baik, terima kasih Siti Anis Sangah yang bertanya soalan. Qana'ah, kita pun ada disebut qana'ah tadi kan. Qana'ah yang ini dia rasa cukup. Rasa kecukupan. Ya. Itulah sifat orang bertakwa. Kita nak biarlah kita ni mencukupi. Kalau banyak pun biar cukup. Kan? Rezeki Allah ni kadang-kadang datang dengan sekali banyak. Tapi bila banyak ni dia akan datang sifat tamak. Bila dapat banyak tu kita kena ingat ya Allah cukupkanlah aku dengan apa yang aku ada ni. Ya. Insya-Allah bila kita rasa cukup Allah akan bagi lagi. Dia begini tuan-tuan dan puan-puan ya. Qanaah ni dia menyebabkan lapang dada. Ya. Dia tak sempit dada. Orang tamak ni dia rasa sempit dada dia walaupun dia memiliki banyak. Adapun qanaah ini dia akan lapang dada walaupun dia memiliki sedikit. Dan kalau dia memiliki banyak pun dia tetap lapang dada. Ah yang qanaah ni. Ya. bahkan kalau kita lihat dalam al-Quran surah An-Nahl ataupun surah An-Nahl ayat 97. A'udzubillahi minasyaitonir rajim man 'amila salihan min dhakarin aw unsa falanuhyiyannahu uh, wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Sadaqallahul azim. Ini ya, surah An-Nahl ayat 97. Uh, Siapa yang beramal soleh, baik laki ataupun perempuan, dan dia itu orang mukmin, maka Allah Taala akan memberikan kehidupan kepadanya hayatan taibah, kehidupan yang baik. Apakah hayatan taibah, kehidupan yang baik ini? Kata Syekh Ali As-Sabuni dalam Sufwatu Tafasir mengatakan hayatan taibah itu bermaksud Allah bagi dia sifat qanaah. Allah bagi dia rezeki yang halal, dan Allah bagi dia taufik. Itu tiga perkara yang disebutkan Syekh Ali As-Sabuni tentang hayatan taibah. Orang yang beramal soleh dia akan diberikan sifat qanaah. Kehidupan dia cukup, ya, rezeki dihalang dan dia akan sentiasa diberikan hidayah dan taufik. Ayat eh, itu kita nak. Oleh kerana itu, pasti sifat qanaah inilah antara satu tips untuk kita menghindarkan sifat tamak. Jadi tuan-tuan dan puan, Cara nak menghindari tamak ni, macam kita sebutkan tadi, banyakkan memberi, berdoa pada Allah, dan dalam masa yang sama, sentiasalah kita bergaul dengan orang-orang yang baik. Cari orang-orang yang suka bersedekah ni. Ha, kita cari. Dia ada macam-macam geng kumpulan ni kan. Tengok orang yang kaya suka bersedekah, kawan dengan dia. Cerita je, eh, hari ni aku nak infak kat masjid tu lah. Mm -hmm. ha, kan, hari ni aku nak tolong orang ni. Kita ikut dia. Kita pun akan semangat nak memberi tapi kalau kita berkawan dengan orang yang tamak maka kita akan tamak juga. Contoh Qarun kan. Qarun tu dia bukan dia seorang je tamak. Dia punya circle dia pun semua tamak. Sebab dia ikut dengan tok guru dia. Kalau tok guru dia Kona'ah anak murid pun qanaah. Mhm. Betullah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rajulu ala dini khalilihi yanzur ila man yukhali lu." Seseorang itu bergantung dengan agama seorang yang lain, maka lihatlah dengan siapa dia berkawan. Ha, itu caranya kita nak menghindari sifat tamak dengan sentiasa mencari circle-circle, kumpulan-kumpulan yang suka bersedekah yang suka infak Itu insya-Allah dia boleh mengikis sifat tamak itu. Ya wallahu ma alam. Masya-Allah kita kena banyakkan bersedekah untuk mengikis sifat tamak dalam kehidupan kita. Baik Ustaz, sahabat kita, hari Saiful, adakah situasi sifat tamak ini harus diamalkan seperti tamak dalam melakukan kebaikan? Adakah tamak dalam ibadah <coughs> boleh merosakkan amal seseorang? Fadhal Ustaz. Hmm, Terima kasih Hari Saiful atas soalannya. Sungguh tamak dalam melakukan kebaikan tu memang sungguh dibolehkan. Mm -hmm. Macam kita sebutkan tadi dalam surah Al-Baqarah 148, fastabiqul khairat. Belum-belum belumlah kamu pada mencari kebaikan. Mm -hmm. Sifat tamak seperti itu memang sangat-sangat dialu-alukan. Ya begitu juga uh, macam kita sebutkan tadi surah As-Sajdah tadi ayat 16, tatajafa junubuhum anil madhaji yad'una rabbahum khaufan wat-tama'an. Tamak dalam erti kata nak mengharapkan keredaan Allah. Maka itu memang sangat-sangat -sangat dianjurkan dalam agama Allah Ta'ala. Dan kalau kita nak melihat tuan-tuan dan perempuan, apakah tamak itu dalam ibadah boleh merosakkan amal seseorang? Kalau nak menjawab soalan ini, tamak dalam ibadah insya Allah tidak merosakkan, bahkan akan semakin baik. Contohnya tuan-tuan, kita tengok sahabat-sahabat Nabi kan, bila tengok sahabat ni, contohnya begitu pernah di kalangan sahabat Nabi. Sahabat Nabi ni dia orang cukup baik. Depa ni, depa ya, dia orang ni tak pernah cemburu pun dengan harta orang lain. Tapi yang dia orang cemburu apa? Sikap kebaikan depa tu. Contohnya pernah berlaku uh, di kalangan sahabat Nabi. Dia orang mengadu, ya disebut sebagai ya Rasulullah, kami ni tak puas hati soalan begitu. Kami tak puas hati dengan ahli dusur. Ahli dusur ni mana sahabat-sahabat yang beriman. Dia dia orang ni beriman. Lepas tu rajin rajin puasa, solat baik, semua baik. Dan lebihnya mereka ni suka sedekah. Sebab mereka banyak harta. Sahabat yang miskin tak banyak harta ni kata, "Kami cemburu dengan dia orang ni. Dia orang boleh lebih, kami tak boleh nak bagi ni." Ha nampak tak? Maka Nabi kata, hm, kalau kamu ucapkan subhanallah itu sedekah, kamu ucapkan alhamdulillah itu sedekah, bahkan kamu mendatangi isteri kamu juga sedekah kata Nabi. Ha, Hadis itu nak cerita apa tuan-tuan dan puan-puan? Orang yang tamak dengan kebaikan itu insya-Allah semakin baik. Kita ikutilah contoh para sahabat yang cemburu dengan kebaikan sahabat-sahabat yang lain. Ha, tidak cemburu kerana mereka harta banyak tidak. Kerana cemburu dengan harta banyak itu menyebabkan kita juga akan sifat tamak. Tapi cemburu dengan kebaikan insya-Allah itu namanya ribtah yang dibolehkan. Ribtah ni mana kita cemburu dengan harta orang yang suka bersedekah, cemburu kerana dia orang alim, itu yang dibolehkan. Adapun selain daripada itu, maka kita tinggalkan kerana ia membawa kepada kehancuran ya wallah Masya-Allah ini perkara yang perlu kita hindarkan yang kita takut bila mana kita bersifat tamak ini kita akan dibenci Allah Subhanahu Baik sahabat, sahabat kita Humairah Azman bagaimana sifat tawakal itu terpakai untuk mengatasi sikap tamak dalam suatu perkara Ustaz. Enam. Terima kasih Humaira Azman ya. sifat tawakal bagaimana sifat tawakal itu terpakai untuk mengatasi sikap tamak dalam sesuatu perkara. Masya-Allah, bagus soalan tu. tawakal sebagaimana yang Dania Aiman pun sebutkan mm -hmm. belajar macam burung. Lau tatawakkalu na 'alallah haqqa tawakkuli la razaqukum kama yarzuqu tair tagdhu khimasan wa taruhu bitana. Nabi kata kalau seseorang kamu bertawakal dengan sebenar-benar tawakal nescaya Allah akan merezekikan kepada kamu sebagaimana Allah rezekikan kepada burung yang mana pada waktu paginya keluar dalam keadaan kosong perutnya tak ada bawa apa-apa tetapi pulang pada waktu petangnya membawa makanan kepada anak-anaknya dan seterusnya itu cara tawakal burung makna kata tawakal ini adalah satu perkara yang mesti ada pada orang yang baik orang soleh dan insya Allah orang yang tinggi sifat tawakalnya pada Allah memang takkan ada sifat tamak ini. Ya, sifat takkan ada tamak. Sebab apa? Bahkan kebaikannya pula akan sentiasa Allah dorong dia kepada jalan keluar. Allah bagi dia rezeki tak dia sangka-sangka. Tawakal ini memang jauh daripada sifat tamak. Sebagaimana yang disebut dalam surah At-Talaq ayat 2 dan 3. Ini ayat yang saya ingat kalau tuan-tuan baca ini semua biasa dengar kan. Digantung di rumah kita wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah Siapa yang bertakwa kepada Allah Allah buka jalan keluar Allah bagi rezeki tak dia sangka-sangka dan siapa yang bertawakal kepada Allah Allah akan cukupkan baginya nampak tak wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh Siapa yang bertawakal Allah akan cukupkan baginya. Allah bagi rezeki dia cukup, Allah bagi dia keperluan cukup, Allah bagi dia kecukupan. Yang itu yang kita nak. Caranya nak dapatkan tawakal ni, kunci dia ialah kepada takwa itu sendiri. Oleh kerana itu mudah-mudahan apa yang ditanya oleh Humaira Azmani, sifat tawakal tu memang sangat-sangat mengatasi sikap tamak. Insya-Allah pokok pangkalnya tamak itu mestilah dia kena ada takwa juga. Takwa itulah kata-kata penawar yang paling mujarab untuk menghindari sifat tamak itu dan bila takwa itu ada insya-Allah kita akan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah. Okey baik ustaz kita nak minta mungkin ada pelan tindakan Ustaz sebagai kesimpulan kita pada hari ini apa yang perlu kita lakukan bagi kita nak hindarkan sifat tamak oh kalau macam ni rupanya aku, aku sedang tamak ni kadang dah tak perasan ni Ustaz dia sedang tamak ni apa tiga pelan tindakan yang boleh kita lakukan baik yang pertama para penonton ibu ayah yang dirahmati Allah sekalian untuk menghindari sifat tamak ini kita berusaha untuk menjadi orang yang bertakwa macam mana nak takwa tu? Kita tengok kata Sayyidina Ali tadi. Orang bertakwa itu ada empat cirinya. Yang pertama, uh, dia takut kepada Allah. Al-khawfu minal jalil. Takut kepada Allah. Yang kedua, wal-amalu bitanzil. Beramal dengan Quran. Yang ketiga, war-ridha bil-qalil. Redha rasa cukup dengan apa yang Allah bagi walaupun sedikit. Yang keempat, wal-isti'adad liyaumir rahil. Sentiasa bersiap sedia untuk menghadapi hari akhirat, hari perpindahan. Yang ini, yaumil mahsyar. Sentiasa upgrade diri. Maknanya itulah kita kata macam mana nak cari orang bertakwa tu itu tadi yang sebutkan oleh Sayyidina Ali. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan dan puan untuk menghindari sifat tamak ini tak lain tak bukan kita kena ingat umur kita dekat dunia ni memang tak panjang pun. Walaupun diberikan umur 60 70 tahun, hakikatnya dekat akhirat esok disebut dalam surah Yunus kita ni hidup di dunia ini hanya satu saat saja. Waktu tu penyesalan nangis tak berguna lagi. Makna kata jangan kita rasa umur kita panjang. Berpada-padalah dalam apa yang kita perolehi. Dan yang ketiga tuan-tuan dan -tuan, puan, banyakkan bersyukur dengan apa yang kita ada. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur aku tambah lagi. Syukur macam mana? Syukur dengan lisan, dengan perbuatan dan juga dengan hati tiga perkara ni insyaallah ada pada kita mudah-mudahan kita menjadi orang yang yang dekat dengan Allah dan dihindari daripada sifat tamak itu wallahu taala. Masya-Allah ini satu perkara yang perlu kita amalkan bila kita banyak bersyukur di atas apa yang kita lakukan Allah akan tambah lagi Ustaz. eh. Ya. Ha, tapi kalau kita tak bersyukur azab Allah itu sangat pedih. Baik ustaz, kita dah berada di aisaran kita nak minta alfadhi ustaz untuk bacakan uh, doa mungkin. Ah uh, ustaz kata tadi ada amalan doa yang boleh kita baca hmm. ni supaya kita hindarkan daripada sifat tamak ni kan. Okey sebagai sebagai pengakhiran dalam program kita pada hari ini. Tafadhal Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم, شو... اللهم اللهم قنا شح انفسنا. اللهم يا مقلب القلوب. Thabit qulubana ala dinika wa ta'atika Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Mujibas Sa'ilin Ampunkanlah dosa-dosa kami, Ya Allah Ampunkanlah dosa ibu bapa kami, Ya Allah Ampunkan dosa seluruh ahli keluarga kami, Ya Allah Suami kami, isteri kami, anak-anak kami, ibu bapa kami, Ya Allah Dan ampunkan dosa seluruh penonton, tanyalah ustaz ini, Ya Allah Ampunkan dosa seluruh muslimin, muslimat Yang masih hidup ataupun yang telah pergi meninggalkan kami Ya Allah ya Rahman ya Mujibas Sa'ilin jika di kalangan kami ini yang sakit kau sembuhkan jika di kalangan kami ini yang diuji dengan kesusahan bantulah kami untuk kami lihat kesenangan dalam hidup kami ya Allah jika di kalangan kami diuji dengan kesusahan dan kepayahan ujian yang berat tunjukkanlah jalan keluarnya ya Allah ya Allah jauhkan kami daripada sifat tamak sifat hasad dengki sifat-sifat mazmumah ya Allah hindarkan diri kami ya Allah daripada sifat tamak yang tak pernah cukup-cukup ya Allah maka kurniakan kami sifat qanaah sifat yang sentiasa mencukupi dan sentiasa mensyukuri apa yang kau kurniakan kepada kami ya Allah ya Allah berkatilah rezeki kami berkatilah keluarga kami berkatilah setiap apa yang kau kurniakan kepada kami rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya Rabbil Al Alamin. Terima kasih kepada Al-Fatih Ustaz Hassan atas penjelasan tentang topik tamak. Jangan tamak-tamak dah ya. InsyaAllah kita akan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Baik sahas, kita dah berada di siaran. Saya Dai Aiman mohon maaf di atas lanjur kata terlajak bicara. Kita tutup mali dengan kafaratul mali dan suratul al subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Kita jumpa lagi. Like dakwah, share ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.